seramai 297 murid pelbagai kaum dari Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Minsing Ampang Baru Ipoh membuat formasi berbentuk hati sempena sambutan Hari Kebangsaan 2018. Kesemua murid tahun 1 hingga 6 dengan dibantu 35 guru menghasilkan formasi bentuk hati dan angka 61 di tengah padang sekolah itu pada pagi Isnin. Sebaik formasi berjaya dibentuk, masing-masing mengibarkan jalur gemilang sambil melaungkan perkataan merdeka. Guru Besar Sekolah Berkenaan Eng Kit Chi berkata, acara julung kali diadakan itu bertujuan mendidik dan membina semangat cintakan negara dalam kalangan murid. India dan juga Bidayu sebab ada setengah ibu bapa melubangkan askar yang hantar murid-murid datang ke sekolah kami dan mengharapkan ibu bapa tahu sekolah Minsin dengan seberapa yang boleh.